Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah SWT, pada pagi ini saya ingin mengajak kepada tuan-tuan semua untuk kita sama-sama menghayati ayat seterusnya dalam soal Baqarah, iaitu ayat yang ke-78 dan 79. Allah SWT berfirman, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun fawailul lillazina yaktubuna al-kitaba biaydihim thumma yaquluna hadza min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Sadaqallahul azim. Ayat yang saya bacakan tadi itu membawa maksud wa minhum, dan ada di kalangan mereka, merujuk kepada ahli kitab, orang Yahudi. Ummiyuna, ummi maknanya buta huruf, tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, orang panggil ummi. Rasulullah SAW sendiri pun digelar sebagai ummi, maknanya baginda tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Bukanlah menunjukkan bahawasanya baginda ini seorang yang lemah, tetapi ia merupakan satu keistimewaan, yang mana sekiranya Rasulullah SAW tahu membaca, tahu menulis, nescaya orang kafir akan mengatakan bahawasanya Al-Quran itu datang adalah sebuah kitab yang diada-adakan, yang dibuat-buat reka-reka oleh Rasulullah SAW. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba. Ada di kalangan, ada sebahagian ahli kitab, la ya'lamuna al-kitaba, mereka tidak mengetahui pun isi al-kitab, merujuk kepada Taurat. Taurat, mereka tidak tahu pun isi kitab Taurat itu, illa amaniya, melainkan apa terjemahan ni, kebohongan-kebohongan, dongengan, bohong belaka. Terjemah dekat dalam ni lah. Wa inhum illa yazunnun, dan mereka ini tidak hanyalah menduga-duga saja. Mereka ni hanyalah menduga-duga saja. Maknanya kalau kita tengok ahli kitab ni, ni cerita ahli kitab, dia sebenarnya ada kaitan dengan kita juga. Kitab ahli kitab ni, orang agama di kalangan orang Yahudi ni, mereka ni kalau nak menyebut tentang Taurat ni, mereka sebut ikut sedap mulut mereka je. Ikut sedap mulut je kan. Bukanlah yang sebenar apa yang dimasukkan dalam kitab Taurat, tapi mereka menyebut ikut orang apa? Suka hati. Ikut suka hati je. Kita pun dalam Al-Quran ni kita tak boleh tafsir ikut sesuka hati kita. Dia ada maksud-maksud yang tersendiri yang kita perlu mempelajari kan, tafsir, ilmu tafsir tu, tafsir Al-Quran. Fawailul lillazina yaktubuna al-kitaba biaydihim, maka celakalah bagi orang-orang yang menulis kitab dengan tangan mereka. Maka celakalah bagi orang yang menulis, ni merujuk pada kitab Taurat ni, dengan tangan mereka. Celaka ni menunjukkan kebinasaan lah. Kebinasaan yang akan ditimpakan kepada mereka ini. Fawailul lillazina yaktubuna al-kitaba biaydihim, maka celakalah bagi orang yang menulis Alkitab dengan tangan mereka sendiri. Kalau Al-Quran, dia sebuah kitab yang terpelihara, yang mana Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan az-zikra, merujuk kepada Al-Quran, dan kami benar-benar akan memelihara Al-Quran tersebut. Berbanding dengan kitab-kitab sebelum Al-Quran ni, Allah Ta'ala serah kepada mereka untuk mereka jaga, tapi mereka bukan jaga, mereka menyeleweng. Mereka mengubah-ubah isi Alkitab kitab Taurat. Kalau kita tengok dalam Bible sendiri pun, dalam tu ada cerita-cerita yang kadang-kadang tak masuk akal. Nabi dia kata berzina dengan anak dia lah, macam-macam lah. Cerita-cerita yang tak masuk akal. Tapi Al-Quran beza, dia ni sebuah kitab yang terpelihara.
Walaupun ada juga panggil orang nak merancang untuk mengubah Al-Quran, tetapi benda itu tak menjadi pun. Summa yaquluna hadza min indillah. Kemudian setelah mereka mengubah Al-Quran, setelah mereka mengubah Taurat, mereka mengatakan ini adalah daripada Allah. Mereka katakan ini yang mereka ubah tu, mereka kata ini adalah agama, ini adalah dari Allah. Kita dalam Islam pun, kita dalam perkara agama kita tak boleh sesuka hati. Setiap perkara dalam agama ni kita kena ada sandaran dalil. Tak boleh ikut suka-suka tu hati kita, atau kita kata ini adalah agama. Terutama sekali dalam perkara ibadat lah. Kita kena ada, setiap apa yang kita lakukan ni ada sandaran dalil dia. Kat mana dalil dia? Liyashtaru bihi samanan qalila. Kenapa? Dengan maksud untuk memperoleh keuntungan yang sedikit. Samanan qalila mana keuntungan sedikit. Dia merujuk kepada benda dunia lah. Kenikmatan dunia ni merupakan keuntungan yang sedikit. Allah Ta'ala sebut dia merupakan keuntungan yang sedikit. Dengan disebabkan kepentingan dunia, mereka sanggup mengubah ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fawailul lahum mimma katabat aydihim. Maka celakalah bagi mereka ini akibat apa yang telah mereka lakukan dengan tangan mereka. Wawailul lahum mimma yaksibun. Dan celakalah bagi mereka apa yang mereka, kerana apa yang telah mereka usahakan. Jadi dalam ayat yang disebut, dua ayat ini, Allah Ta'ala hendak menyebut di antara keburukan orang-orang Yahudi. Mereka ni jenis kaum yang mengubah ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan perkara ni kita perlu tahu. Kita jangan nampak orang Israel hebat kita nampak macam tu kan. Tapi kalau kita baca ayat Quran, Allah Ta'ala mengungkap, menyingkap keburukan-keburukan yang ada pada bangsa Israel ni kan. Okay, saya rasa setakat itu dulu dua ayat. Mudah-mudahan kita dapat menghayati, mengambil pengajaran apa yang disampaikan ini walaupun sedikit. Dan kita tutup dengan tasbih kafarah dan suatu as. Subhanallah.